Kita semua kenal madu kan? Tapi macam mana kalau saya cakap ada sejenis madu super yang wujud dihasilkan oleh lebah yang sangat kecil dengan gula rahsia yang tak pernah ditemui dalam mana-mana makanan sebelum ni. Jom kita bongkar misteri ni. Di satu sudut kita ada lebah madu yang kita biasa nampak. Dan di sudut yang lain pula lawannya yang jauh lebih kecil, lebah kelulut Australia. Tapi jangan terpedaya dengan saiznya tau sebab serangga kecil ni lah yang menghasilkan cecair emas yang buat para saintis pening kepala. Ha, ini bukan madu biasa-biasa. Orang asli Australia dah hargai madu ni berabad-abad lamanya, diorang panggil sugar bag. Lupakan je sarang lebah hexagon tu, lebah ni simpan madu dalam pot resin kecil yang unik dan madu ni sangat-sangat berharga. Cuba bayangkan, satu sarang bekerja sepanjang tahun tapi hasilnya tak sampai satu kilogram pun. Bila dah rare macam ni, mestilah para saintis pun nak tahu kan. Jadi, mereka pun ambil lah madu ni, letak bawah mikroskop dan apa yang mereka jumpa tu langsung tak masuk akal. Benda tu mencabar semua benda yang mereka tahu pasal madu. Cuba tengok ni. Mana-mana madu biasa, graf untuk fruktosa dan glukosa mesti tinggi. Tapi madu kelulut ni sikit sangat. Sebaliknya, lebih 70% daripada kandungan madu ni adalah sesuatu yang lain. Sejenis gula misteri yang pada mulanya tak siapa pun dapat kena pasti. Apa sebenarnya bahan misteri ni? Okey, misteri dah pun bermula. Bagi para penyelidik, inilah masanya untuk pakai kod makmal dan jadi detektif. Cuba pecahkan kod gula ni satu persatu. Jadi, macam mana orang buat? Ada tiga langkah mudah Pertama, asingkan. Diorang guna teknologi penapisan canggih untuk asingkan gula misteri ini sampailah tengah serbuk putih yang tulen je. Kedua, analisis. Serbuk tu ditembak dengan pelbagai mesin untuk dapatkan peta struktur kimia yang tepat. Akhir sekali, kenal pasti. Reka bentuk kimia tu sepadan dengan satu benda je. Sejenis gula yang sangat-sangat jarang ditemui bernama trehalolus. Jadi, apa benda trehalolus ni? Fikirkan ia macam sepupu kimia kepada gula pasir biasa. Ia ada blok binaan yang sama, glukosa dan fruktosa, tapi cara ia bersambung tu lain sikit yang memberikannya kuasa super yang unik. Dan inilah yang paling penting. Sebelum penemuan ni, tak ada siapa pun yang pernah jumpa trehalulose sebagai bahan utama dalam mana-mana makanan. Tak pernah? Okey, jadi kita dah tahu apa benda tu. Tapi, ini membawa kepada misteri yang lebih besar lagi. Macam mana gula yang sangat jarang ditemui ini boleh ada dalam madu ni? Ada dua kemungkinan je. Sama ada lebah ni jumpa sejenis bunga ajaib yang memang hasilkan trehalose secara semula jadi ataupun lebah itu sendiri sebenarnya adalah ahli-ahli kimia kecil yang mencipta gula ni dalam badan mereka. Untuk dapatkan jawapan, saintis pun buat satu ujian yang bijak. Mereka bagi satu kumpulan lebah minum sukrosa, gula biasa yang ada dalam nektar bunga. Hasilnya sangat menakjubkan. Lebah-lebah tu tukarkan sukrosa tu jadi trehalose yang hampir tulen. Lepas tu mereka bagi kumpulan lain blok binaan gula tu secara berasingan. Dan hasilnya, tak ada apa-apa pun berlaku. Madu tu kekal sama. Nah, kes ditutup. Jadi, sahlah Lebah kelulut ni bukan sekadar pengumpul. Mereka ni ahli alkimia. Mereka ambil nektar bunga biasa dan melalui keajaiban biologi dalam badan mereka, tukarkannya menjadi gula super yang sangat jarang ditemui ini. Okey, jadi lebah-lebah ni macam kilang gula mini yang hebat. Tapi soalan yang sebenarnya ialah, kenapa kita perlu ambil tahu? Rupa-rupanya, gula istimewa ni ada beberapa manfaat kesihatan yang luar biasa. Pertama sekali, ia tak terlalu manis. Dengan hanya kira-kira 60% tahap kemanisan gula biasa, ia bagi rasa manis yang lebih ringan, tak memuakkan. Sesuai sangat untuk orang yang tak suka manis sangat. Tapi, ini bahagian yang terbaik. Ia ada indeks glisemik yang rendah yang bermaksud ia takkan buat gula dalam darah kita naik mendadak. Lebih lembut pada badan kita. Lepas tu, bakteria yang sebabkan gigi berlubang tak suka gula ni. Jadi, ia lebih baik untuk gigi dan sebagai bonus ia penuh dengan antioksiden. Bukan saya yang cakap tau, para penyelidik sendiri yang simpulkan dengan menyatakan ini adalah kali pertama gula ni ditemui sebagai bahan utama dalam mana-mana makanan semula jadi. Ini bukan penemuan kecil-kecilan, ini penemuan yang mengubah lanskap dalam dunia pemakanan. Tapi macam biasalah bila sesuatu tu jarang ditemui, berharga dan berhasiat, ia pasti akan menarik perhatian pihak yang tak bertanggungjawab. Jadi cabaran seterusnya, macam mana nak pastikan madu ni tulen? Ha, ini dia masalahnya. Kalau lebah boleh hasilkan madu super ni dengan hanya minum air gula, macam mana kita sebagai pembeli nak tahu yang kita dapat ni produk asli dari nektar bunga bukannya yang tiruan dari makmal? Jawapannya terletak pada cap jari makanan yang tersembunyi. Macam ni, bunga, sumber madu asli dan tebu atau jagung, sumber gula murah, memproses karbon dengan cara yang berbeza. Ini meninggalkan tanda tangan karbon yang unik dalam gula mereka. Jadi dengan mengukur tanda tangan ini, saintis boleh terus tahu sama ada gula tu datang dari ladang bunga ataupun dari kilang. Senang cerita. Ujian isotop karbon ni macam mesin pengesan penipuan untuk madu. Ia pastikan bila kita beli madu kelulut yang mahal ni, kita dapat produk asli ciptaan alam, bukan tiruan dari makmal. Jadi semua ini membawa kita kepada satu soalan besar. Mungkinkah lebah-lebah terkecil di dunia ini sebenarnya memegang kunci kepada pemanis yang lebih sihat untuk masa depan kita? Dengan potensi untuk jadi lebih baik untuk badan dan gigi kita, madu super ini membuktikan bahawa kadang-kadang rahsia alam semula jadi yang terbesar datang dalam bungkusan yang paling kecil.